Jangan nakal. Gimana lah susah, wuih. Sayang, kucing yang disayang. Jangan nakal. Cariin kutunya deh. Lihat. Tak enak kan? Pelan-pelan lah. Manis kan? Lagi nak? Lagi nak? Habisin lo. Oh ya. Beruk penjol tanganmu. Penjol jelek. Oh, penjol jelek. Nih. Tidak penjol, digigit penjol. Mana kau? Tengoklah, kamu yang mana?
Yung. Kırlık. Benjol buruk, oh benjol benjol. Ngomong apa sih kau?